Okey penonton, intro tadi berkaitan dengan topik yang akan kita bicarakan pada ketika ini iaitu berkenaan persahabatan 40 tahun negara iaitu Malaysia dan juga Jepun memacu hubungan akademia, industri, agensi dan juga komuniti. Jadi hari ini saya cukup berbesar hati saya bersama dengan teknologis Dr. Pramila Tamu Naidu, pengurus pusat penyelidikan termaju Malaysia Jepun, pengurus Institut Teknologi Antarabangsa Malaysia Jepun MJIIT, Universiti Teknologi Malaysia. Selamat pagi doktor. Selamat pagi and ohayo gozaimasu lah kepada semua ya eh, yang menonton hari ini. Ah, uh, macam mana nak balas balik? Ohayo gozaimasu. Ohayo go Gozaimasu. Gozaimasu. Okey, maafkan saya. Lepas ini mungkin tak saya apa. boleh belajar bahasa Jepun dengan yes. doktor lagi. Okey, <laughs> doktor. Okay. Um, kita sudah maklum institusi ini ditubuhkan hasil daripada hubungan diplomasi Malaysia dan juga Jepun. Jadi yeah. untuk permulaan ini kita kongsikan secara ringkas kepada penonton tentang sejarah penubuhan Institut Teknologi Antarabangsa Malaysia Jepun ini. Okey. Uh, Institut Teknologi Antarabangsa Malaysia Jepun ni dia bermula bukan uh, kita dah 10 tahun. Kita menyambut ulang tahun ke-10. Tetapi idea ni bermula 20 tahun yang lalu. Hmm. Masa tu uh, yang amat berhormat Tun Dr Mahathir punya aspirasi dan impian dia ialah untuk uh, sebuah universiti Jepun memulakan cawangan di Malaysia. Oh. Tetapi uh, Orang Jepun ni kita jarang dengar dia ada cawangan di luar negara dia sendiri. Uh -huh. Tetapi sebab keakraban, persahabatan dan diplomasi Malaysia dan Jepun, dia uh, bersetuju uh -huh. untuk memulakan institut ini. Uh -huh. Okay, Jadi uh, institut ni masa tu dana dia tak cukup untuk kita berkembang sebagai satu universiti. Uh -huh. Jadi kita adalah satu fakulti khas. Di bawah University Technology Malaysia. Wow. Ha, kalau uh, you you know that University Technology Malaysia ni orang selalu ingat oh di Johor, di Skudai, uh, uh. tidak ya kita di heart of Kuala Lumpur. Hmm. Ya kita di uh, Jalan Semarak... Kuala Lumpur. Okey, itu antara ringkasan awal lah berkenaan yes. perubahan institusi ini bagaimana menggambarkan hubungan antara Malaysia dan juga Jepun ini. Hmm. Dan sedia maklum juga UTM MJIIT merupakan salah sebuah daripada 12 fakulti di Universiti Teknologi Malaysia UTM. Jadi mungkin doktor boleh kongsikan kepada masyarakat di luar sana apa antara nilai-nilai yang diterapkan dalam institusi ini dalam masa yang sama juga mengekalkan lagi kebudayaan yang ada ...di Malaysia. Okey, bila kita berbincang pasal nilai ni ya, uh -huh. saya nak bawa tuan kepada satu acara yang sangat trending sekarang iaitu Piala Dunia. Uh -huh. Okey. Bila Piala Dunia tu kita nampak pasukan Jepun tu memang dia kalah. Tetapi saya rasa dia menang dalam kekalahan. Uh -huh. Bila kita nampak pemain tu selepas dia keluar bilik tu, bilik tu sangat bersih, uh -huh. sangat kemas. Dan bila Uh, penyokong dia keluar daripada stadium, dia bersihkan stadium. So di situ dia bermula dari nilai insaniah dia dulu. So kita sangat uh, kesederhanaan tu amat tinggi di mana kemenangan tu tak masuk ke you know the ego doesn't come to the brain you know it doesn't come there. Dia menang kalah attitude dia masih sama. Oh. Dan uh, kita pun terapkan begitu di MJIT dia bermula dengan insania dulu kita panggil dia kenkyolah kenkyo ialah kesederhanaan lepas tu kita bertimbang rasa maksudnya bila pemain tu bersihkan bilik tu dia bertimbang rasa sebab ada orang lain akan menggunakan kan itu maksudnya kizukai Kizukai. So kita mula daripada insannya. Lepas tu this insannya ni akan membantu kita menghadapi segala cabaran mm -hmm. dengan minda yang terbuka, dengan empati, dengan banyaklah. Jadi bila kita menghadapi cabaran tu, cabaran tu maksudnya chosen. Lepas tu kita praktis, kita buat, kita latih. Itu ialah jisen tapi ultimately niat dia ialah untuk orang percayai kita. Mm -hmm. Macam adakah kita akan uh, mengajak pasukan Jepun datang ke Malaysia? Pasti. Ya. Yeah. Sebab uh -huh. kita nak tahu budaya tu kan, kita nak terapkan nilai dan budaya dia. Mm -hmm. Bukan bermaksud budaya kita tak ada budaya sendiri, yeah. kita tak ada nilai sendiri. The reason is kita menghayati budaya lain supaya kita boleh Uh, menghormati budaya kita lebih, kita boleh menghayati, kita boleh gunakan budaya dan nilai itu sebagai uh, kita boleh agungkan kita punya nilai lah. Ah, ya. Okey, uh, doktor di sebalik Chosen, cabaran eh, semasa. Cabaran semasa. <laughs> yes. Uh, apa antara perkara yang perlu kita ketengahkan khususnya kepada graduan-graduan kita bersandarkan nilai-nilai yang seperti yang doktor nyatakan tadi ya. dan apa antara program-program yang ter, uh, dihususkan untuk para pelajar di bawah institusi ini? dan bagaimana ianya mampu membantu untuk memperkasa mereka memerkasakan mereka untuk menjadi graduan yang bertaraf dunia doktor. Okey. Selalunya uh, bila kita kata bertaraf dunia tu hmm. kita akan kalau kita lah kita akan fokus oh kita kena ada sifat kepimpinan. Kita kena berwibawa, kita kena begitu ya. Eh? Tapi selalunya dia akan mula dengan basis dulu. Very basic dan kita akan tengok dulu the nilai-nilai yang sangat murni dulu. Baru kita boleh hadapi cabaran yang ada. Open mind. Kita perlu bersifat terbuka. Kita perlu learn, unlearn, relearn. Adakah kita sanggup? Kita sanggup tak terokai benda yang baharu? ini you know? so yang ni yang kita terapkan kepada pelajar-pelajar dan graduan-graduan bukan sahaja daripada MGIIT UTM keseluruhannya nilai-nilai UTM pun amat murni kita ada integrity, synergy, excellence, sustainability. So yang ni semua actually kita terapkan kepada semua graduan dan saya saya rasa semua universiti ada nilai-nilai dia tersendiri. Cuma kita sebab Kolaborasi diplomasi ini kita menerapkan budaya Jepun. Kita boleh membawa anda ke Jepun kita boleh membawa Jepun ke ke anda kena ah, kepada anda. Okey. So, ah yeah. uh, doktor, yeah. kita sedar maklum uh, bagaimana pelajar-pelajar ...tuan graduan-graduan di di bawah MJIIT ini mm -hmm. mempelajari nilai-nilai budaya masyarakat Jepun seperti yeah. yang doktor terangkan tadi, yeah. mereka juga turut mempelajari bahasa orang Jepun yes. sendiri. Jadi yeah. bagaimana dengan uh, penguasaan bahasa Jepun ini meningkatkan lagi kebolehpasaran graduan ini doktor? Okey, contohnya um Japan Day kita tengah berbincang pasal uh, MJIT Japan Day ni. MJIT Japan Day ni adalah fully sponsored by industry. Uh -huh. Ya, penajaan penuh dengan industri. Industri ini um, nama industri ni DX Technology. Dia se merupakan sebuah syarikat yang uh, berasaskan di Amerika. Uh -huh. Tetapi uh, warga yang bekerja situ dipenuhi dengan warga-warga yang belajar warga Malaysia yang ada asas bahasa Jepun. So dia boleh a uh, bekerja di sini, dia boleh bekerja di Amerika, dia boleh bekerja di Jepun. Tetapi jarang kita dengar orang Amerika akan bekerja di Jepun. Tapi orang Malaysia ni dia ada dua budaya, dia boleh terapkan dua budaya, dia boleh di mana-mana. Ya. Yeah. So dia boleh bercambah lah kalau kita uh, dia sebagai satu benih yang kita buang di mana-mana pun dia boleh bercambah, dia boleh cantik dia boleh bawa kebudayaan tu ke mana-mana sahaja. Ah, ya. benih yang baik dicampak di mana sahaja yes. akan menjadi pulau. Yes, itulah akan maksudnya pulau. dalam uh, perihal apa yang kita katakan ini. Ya. Okey, um dalam kita menilai juga hubungan uh, diplomasi di antara Jepun dan juga Malaysia. Ya. Bagaimana antara perkongsian ilmu, uh, penyelidikan di antara ahli akademik uh, UTM di Malaysia dan juga di Jepun. Okey, ah uh, MJIT khasnya, lah. kita ada 30 uh, rakan kerjasama di uh, Jepun. 30 rakan kerjasama maksudnya 30 universiti Jepun bekerjasama dengan MJIT. Jadi graduan-graduan yang datang ke MJIT ni dia ada peluang dia ada peluang untuk pergi ke Jepun. Dia boleh uh, dengan rakan strategik yang kami ada ni, uh, kita ada beberapa program. Kita ada uh, program uh, aktiviti research, you know, penyelidikan. Kita ada aktiviti yang cultural, berbentuk budaya. Kita ada aktiviti pembelajaran dan pengajaran. Berbagai aktiviti kita uh, libatkan dengan rakan strategik. Okay. Tetapi yang ini student kita yang pergi. Tetapi jangan terkejut ya, masyarakat Jepun pun sangat teruja dengan Malaysia. Oh. Dia pun lihat balik kepada kita. Sedangkan textbook dia, textbook sekolah dia ada uh, pasal Smart Tunnel, Twin Towers, a uh, Yang Amat Berhormat Tun Mahathir, dia ada. Oh. Dia punya textbook dia. So dia pun amat teruja dengan kita dan ada satu yang konsep di mana dia sangat menghormati wanita yang berjawatan tinggi di Malaysia. Dia nak tahu macam mana dia boleh balance family, jawatan, pekerjaan, kerjaya dan kesemuanya. So dia memang kagum. Jadi, mm -hmm. So tidak dikatakan oh kita yang melihat budaya mereka, mereka pun melihat balik kepada budaya kita. Ah. Jadi tanggungjawab kita tu tinggilah. Mhm. Mm untuk you know to show off kita punya budaya, nilai mm -hmm. dan sebenarnya. Itu antara kolaborasi pentinglah antara Jepun dan juga Malaysia dalam kita mengetengahkan kebudayaan dan juga dari sudut perkongsian ilmu dan juga uh, perkara perkara yang perlu diperkasakan selepas ini. Okey, kita nak beri perhatian juga terhadap yeah. MJIIT Japan mm. Day 2022 yang yeah. akan berlangsung pada 27 Disember nanti. Jadi Betul. mungkin boleh kongsikan kepada masyarakat di luar sana apa yang ingin diketengahkan melalui Japan Day 2022 ini. Okey, uh, kita namakan dia Japan Day, tapi uh, lebih lebih ialah actually Malaysia Japan Day lah. Ah. Lebih sesuai. Walaupun kita mengamalkan budaya-budaya Jepun, kita masih ada nilai-nilai Malaysia, ya. Yeah? so japandi ni uh, tahun ni tahun ni kita me, uh, menyambut ulang tahun ke-10 NJTI uh -huh. kita uh, menyambut ulang tahun ke-50 UTM uh -huh. dan kita menyambut ulang tahun ke-40 persahabatan diplomasi Malaysia dan Jepun jadi banyaklah ulang tahun tahun ni so tahun ni kita nak uh, mengemukakan uh, sinergi antara industri dengan uh, akademia uh -huh. so tajuk kita tema kita ialah connecting industry to innovation. Jadi ada banyak inovasi uh, MJIT dan UTM yang kita akan pamerkan, ada juga syarikat-syarikat yang akan membuka booth. So um datanglah siapa pun boleh datang tak semestinya uh, adakah saya tahu bahasa Jepun yang perlu hadir tak semua hmm. boleh hadir terbuka untuk orang awam terbuka untuk semua sekali dari jam berapa hingga jam berapa okey kita akan bermula jam 9 Aha. dan kita akan uh, berakhir dalam jam 4 petang lokasi ya eh, doktor lokasinya residency UTM Kuala Lumpur Aha. Grand Banquet Hall aras 6 ah ya. okay. di jalan semarak ya eh. Okey, kita yeah. boleh beramai-ramailah datang untuk Japan Day 2022 ini pada 27 Disember. Seperti yang doktor nyatakan tadi, yeah. uh, melalui penganjuran Japan Day 2022 ini, ia merupakan satu bentuk ataupun program sinergi untuk mengukuhkan hubungan di antara para akademia dan juga uh, pemain industri. Yeah. Jadi, dari pemahaman doktor sendiri, pengalaman yeah. doktor sendiri, apa yeah. antara halangan-halangan dan perkara yang perlu ditambah baik untuk kita mewujudkan satu keharmonian dalam hubungan dua hal ini? Okey, uh, kalau nak kata hubungan dua hala ni dia penting sebab uh, kita tak boleh bekerja silo. Hmm, betul. Kita mungkin dulu kita boleh bekerja oh uh, kita nampak akademia ni untuk tempat menimba ilmu sahaja. Dia tidak lagi begitu. Antara aktiviti penting yang kita lakukan di UTM adalah di mana-mana universitilah bukan di UTM sahaja hmm. adalah kemasyarakatan. Mhm bila kita nak buat aktiviti kemasyarakatan tu akademia sahaja tak tidak boleh memainkan peranan kita perlukan industri kita perlukan agensi kerajaan jadi hubungan sinergi antara empat keempat-empat ni kita panggilnya quadruple helix ya yeah. quadruple helix ni amat penting untuk menjayakan apa-apa sahaja tetapi uh, untuk Japan Day ni kita nak membawa Uh, industri dulu, tetapi kita nak menggalakkan komuniti hadir komuniti no. hadir dan tengok apa yang kita buat Supaya community itu jika dia ada sebarang permasalahan atau dia ada something yang dia nak solve, hmm. dia boleh berbincang di situ. Hmm. Kita boleh tengok macam mana kita boleh bekerjasama, macam mana kita sama-sama boleh solve the problem. Ya. Ya. Dia sudut penyelesaian masalah itu Betul. sangat penting dan juga keterlibatan bukan saja ahli akademik, yeah. uh, pemain industri dan juga community sangat penting. Jadi yeah. dalam ruang uh, masa yang ada ini mungkin kita boleh sekali lagi war-warkan kepada masyarakat khususnya yang ada di Lembah Kelang uh -huh. untuk bersama-sama menghadiri MJIT Japan Day 2022. Ya. Yeah. Jadi uh, saya ingin uh, I mean meminta semua orang ya, semua orang yang a uh -huh. uh, yang watching right now uh -huh. uh, dan terima kasihlah kepada uh, RTM Selamat pagi Malaysia especially yang bagi kita peluang ya, untuk promosikan MJIT Japan Day ni. Silalah beramai-ramai. Silalah beramai-ramai datang ke MJIT Japan Day yang kenal yang tak kenal yang tahu bahasa yang tahu budaya yang tak tahu budaya siapa sahaja datang dulu tengok Bukan saya nak menjanjikan kita akan buat Japan Day yang terbaik. Tetapi kita boleh menjanjikan kita akan buat yang terbaik kepada semua pelawat yang datang. Hmm. Ada Mesti ada sesuatu yang kita boleh beri semula kepada semua pelawat yang datang. Ah, ya. Jadi untuk mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan Japan Day ini, mungkin ada laman sesawang ke? Ya, media sosial? kita ada laman sesawang nanti kita akan a uh, mungkin kita akan promote lah nanti hmm. tetapi boleh je ke MJIT Japan Day. Ah uh, MJIT Japan Day simple je dia punya ni MJIT Japan Day 2022 ah. yang uh, so semua boleh hadir uh, dan a uh, sesiapa yang ada um okay. up, uh, just call us. Kita ada uh, kita ada promosi yeah. di di mana-mana sahaja dan uh, you can actually call us contact us apa-apa sahaja ya? so kita ada i think ada poster di mana kita ada contact person di bawah sana tetapi ada QR code ada QR code sekali, so you can have a look. Dan silalah datang beramai-ramai just to experience MJIT Japan Day. Baik, terima kasih. Kita ucapkan kepada teknologis Dr. Pramila Tamunaidu, pengurus Pusat Penyelidikan Termaju Malaysia Jepun, MJARC, Institut Teknologi Antarabangsa Malaysia Jepun, MJIT, Universiti Teknologi Malaysia. Terima kasih. Terima kasih. Ya. Arigatou gozaimasu. Arigato gozaimasu, Dr. <laughs> Okey, menonton. Kita nak berehat